Okey, kita nak kongsikan dengan tuan-tuan sebenarnya biasanya speaker apa yang ada dekat masjid-masjid kita? Boleh siapa-siapa boleh kongsi tak? Dekat masjid dia ataupun dekat surau dia, speaker apa yang kita pakai? Boleh tak kalau misalnya kata kongsikan sikit? Okey, sambil-sambil tu kita tunjuk. Ha, tahu tak speaker ni? Mesti semua orang tahu kan? Speaker orang kahwin tu kan? Senang cerita lah. Speaker orang kahwin. Okey, adakah speaker ni yang tuan-tuan pakai dekat masjid tuan-tuan? Ataupun dekat surau tuan-tuan? Tak kata salah, tak kata betul. Cuma hanya pertanyaan. Okey. Ini satu jenis speaker. Yang ni dari segi yang spesifikasi yang saya download, yang ni adalah speaker 15 inci. Ada masjid pakai, ada surau pakai. Salah tak salah itu perkara nombor dua. Tapi cuma saya nak beritahu jenis-jenis speaker sahaja. Tuan Bernard Sagoh, point source in 100 volt line. Very nice. Siapa yang tahu point source, kita ada dua jenis. Kalau kita pecahkan begitu, dia ada point source dan juga kita ada line source. Okey, tapi just to elaborate more, Tuan Nabil, wow, subhanallah. Tuan Nabil pakai line array system. Okey, tapi ingat line array, kita ada jumpa satu masjid, kita tak mau cerita masjid tu. Basically a live a pro sound line array system yang digantung 30 kaki di atas. Dan itu satu masalah. Okey, sebelum tu saya sembang-sembang sikit. Tuan Y Barnasagoh, Basgoh, I'm very sorry if I couldn't pronounce your name properly, tuan. Very sorry. Okey, kita ada point source dan kita ada line source. Point source, okey. Yang saya akan tunjuk ni adalah semua contoh-contoh point source. Jenis-jenis speaker yang kita panggil sebagai point source speaker. Okey. Speaker ni, speaker 15 inci, speaker orang kahwin lah senang cerita. Speaker konsert. Okey. Pernah tengok speaker ni? Speaker ni. Okey. Tuan Ahmad Raichan, tua column speaker. Okey, very good. Alhamdulillah. ZS202. Rasanya 20 watt tu. Okey. Okey, dulu pernah pakai speaker ni tapi sekarang dah buka simpan. Okay. Saya rasa itu yang speaker 15 inci tadi tu kan. Tuan Alit. Itu yang kadang-kadang tu satu pembaziran tau. Bila kita try and error, kita test satu speaker ni. So, apa speaker yang sedap, apa speaker tak sedap, nanti kita bincang. Cuma ni sekarang ni saya nak tunjuk speaker-speaker yang biasa. Mungkin yang luar biasa sikit tu yang when we are talking about line array, we are talking about line source system, itu mungkin yang masjid-masjid yang agak advance ataupun yang didanai oleh bajet-bajet yang tinggi. Tapi we are talking about a normal application. Okay. Ni antara, kalau dekat Malaysia antara yang paling banyak digunakan di surau solat Jumaat, di masjid pun, masjid yang tidak begitu besar. Okay, kita akan pakai ni. Ni is also a two-way speaker. Yang tadi pun two-way, cuma yang ni yang kecil sikit. Dan yang tadi tu 8 ohm ataupun low impedance. Yang ni selectable. Dia ada low, dia ada high. High impedance maksudnya dia can go 100 volt line, dia can go 70 volt line, dan dia boleh jadi 8 ohm, which is low impedance. Benda-benda kalau kita nak bincang pasal 100 watt, what is the difference between 100 volt line, 70 volt line, 8 ohm tu, nanti boleh bagi tahu ataupun boleh komen. Mungkin kita boleh jadikan dia satu topik untuk kita bincang sama-sama. Ini juga adalah point source. Okey. Ini juga adalah point source. Tapi kita panggil two-way speaker. Ini juga kita panggil two-way speaker. Kenapa semua speaker-speaker begini kita panggil two-way? Pasal dia ada dua jenis driver yang drive frekuensi yang berlainan. Which is yang atas ni, biasanya kita panggil, senang ceritanya kita panggil high frequency ataupun tweeter lah. Senang cerita lah kan, senang cerita. Nak sembang-sembang non-technical sikit. Ni tweeter. Dan ini kita panggil woofer. Okay, dia drive one way, dia jadi two way. Okay, begitu juga dengan speaker ni. Okay, dengan speaker ni, dekat atas ni dia ada tweeter dia. Kecil je. Dan bawah ni dia ada kita panggil sebagai woofer. So, biasa ni datang dengan watt yang lebih kecil. Macam yang speaker besar tadi tu, mungkin datang dalam minimum start 100 watt, 150 watt, 250 watt, maksimum yang
Tuan Ali cakap tu mungkin 500 watt. Kan? Kita simpan dah. Tuan Ali, cakap dengan masjid, kalau boleh tolak daripada tersimpan macam tu, jual lah, at least duit tu masjid boleh simpan balik dalam tabung kan. Wallahualam, itu saja. Itu saja je perkongsian. Kalau tu kami pun banyak advice daripada simpan daripada store tu, tak buat apa, jual duit tu dapat balik. Dan ini salah satu isu tau, pasal kadang-kadang masjid tak sampai hati nak jual pasal ada orang wakaf speaker tu. Tapi speaker tu tak boleh pakai daripada tersimpan, makan space, store makin kecil pasal speaker banyak simpan kat dalam tu. Pergi kat mudah, jual kat siapa-siapa, duit tu masuk tabung masjid balik. Okay, two-way speaker. Dia ada satu lagi yang kita panggil sebagai full range. Full range speaker biasa datang dengan satu speaker je, satu jenis speaker saja. Okay. Ini juga banyak siapa-siapa pakai dekat masjid diorang. Saya tak kata betul atau salah. Ini adalah biasanya speaker yang ada dekat masjid. Okay, next is yang Tuan Achmat kata column speaker. Okay, column speaker is a point source speaker. Walaupun dia panjang dan dia nampak macam line dan dia column. Column ni is a base principle for line array system, tapi kita panggil dia column pasal dia tidak bertindak sebagai line array. Okay, tu biasanya low harga budget sikit speaker ni kita panggil column. Kenapa kita panggil column? Pasal dia ada driver macam dekat sini, macam gambar ini sebagai sampel sajalah. Gambar kat sini, kalau perasan dalam tu ada dua speaker. Perasan? Kita tak panggil dia two-way speaker. Tak. Pasal dua-dua ni is actually a full range speaker kat dalam ni. A full range speaker. Kedua-dua speaker ni menghasilkan frekuensi yang sama. Cumanya dia banyak. Kadang-kadang tu ada sampai 4, ada sampai 6, ada sampai yang saya pernah nampak column speaker paling banyak adalah 6 lah. Ada 6. Mungkin kalau ada lebih tu mungkin customize, especially kalau dekat Indonesia saya pernah nampak panjang tu kan, daripada bawah sampai atas kan. I don't know, selagi dia tak ada calculation yang betul, kita masih panggil dia point source. Selagi dia ada calculation dia yang menjadikan dia line source. Okay, wallahualam yang tu saya tak berani komen, saya tengok dekat YouTube je. Okay, so ini kita panggil column speaker. Okay, another type, column speaker in low Z. Wow, column speaker in low impedance. Biasa kalau dekat Malaysia, kebanyakan column speaker adalah high impedance. So kita jarang gunakan low impedance pasal kita nak tarik kabel jauh, dan juga kadang-kadang tu kita nak tarik line tu jauh, and then parallel looping multiple speakers. So tu pasal unless necessary, dan unless tu kita memang design that way, biasanya kalau kami punya installation lah, kami akan pakai high Z instead of low Z. Speaker orang kahwin ada yang 3-way kan? Ada 3-way. Biasanya kalau 3-way dia akan ada tweeter, lepas tu dia ada, kita panggil sebagai mid range, dan dia ada woofer. So dia pecah 3 lah. So itu speaker orang kahwin ataupun speaker konsert, ataupun ada setengah-setengah tu panggil dia hi-fi system. Saya tak mau elaborate banyak benda tu. Okay, ada satu lagi speaker kadang-kadang yang biasa kita pakai. Tada! Masjid tuan-tuan pakai tak? Ini bukan dekat menara tau. Biasanya kadang ini kita pakai dekat ruang solat. Okey. Salah tak salah, perkara nombor 2. Tapi pasal dia terlampau tinggi, dia punya high frequency, mungkin bunyi dia agak nyaring sikit. Bunyi dia tak live. Tapi boleh pakai. Kalau that is the last resort, yang surau atau masjid tu boleh pakailah. Pakailah. Tapi okay, kita dah tahu jenis-jenis speaker yang biasa kita pakai. Dekat surau dengan masjid. Tapi mana datang speaker sedap tak sedap dengan tak tahu nak pilih mana speaker. Okay,
sebelum kita pergi speaker tak sedap, okey, nak tahu pilih mana speaker, bergantung kepada lala sekali bajet dan juga berapa luas masjid ataupun surau tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Dan walau bagaimanapun saya tak recommend ini dipakai di dalam ruang solat, apatah lagi kami pernah jumpa dipakai di ruang solat utama. Pasal lala sekali reverberation dekat ruang solat tu sangat tinggi. Lala sekali diorang pakai ni untuk dapatkan enough high frequency, sekurang-kurangnya orang tu dengar apa especially untuk tazkirah tu butir-butir dia. Tapi lepas tu kita rombak balik lah, kita buang balik, kita betulkan balik sistem tu. Okay, tapi walau bagaimanapun, inilah satu-satu speakernya yang saya memang regardless of what type of surau do you have, regardless of how big is your masjid, regardless you ada budget tak budget, yang ni tolonglah kalau boleh jangan pakai. This is the only speaker yang saya tak recommend langsung untuk dipakai di ruang solat masjid. Tapi di menara, yes, this is the only speaker yang saya rasa practical untuk pakai. Tapi yang besar sikit lah. Yang ni contohnya 10 watt 10 watt high impedance 100 watt line. Tapi pakailah yang besar sikit, yang 50 watt ke 60 watt. Biasanya kita akan recommend the ultimate TOA lah, tak boleh TOA lah, tak boleh sebab apa. Walaupun beberapa distributor cuba recommend kami dengan dia punya horn, tapi lelah sekali, yes, TOA is still one of the best lah. So okay, senang terbakar atau senang tak terbakar tu itu perkara nombor 2. Okay, itulah dia isu speaker tak sedap dan tak tahu nak pilih speaker yang mana. Okay, saya punya suggestion, ini suggestion saya, sekiranya masjid tak ada isu akustik. Tak ada isu akustik ni maksudnya isu kalau kita dekat masjid kita tu, kita duduk dalam masjid tu, kita kata hello ataupun hey, dia tak ada efek semula jadi. Hey. Ataupun kadang tu dia jadi flutter. Hey. Kalau tak ada isu tu di semua kawasan masjid, then any speaker will do. Speaker ni boleh. Okay, tapi just in case, sekiranya surau atau masjid tu ada isu reverberation. Tapi walau bagaimanapun kena ingat limitation low impedance ni, satu power amp dia boleh tarik berapa banyak speaker, dia boleh loop berapa banyak speaker. Yang tu kena ambil serius dan ambil tahu. Kalau tak, power amp tuan akan cepat terbakar. Okay, so yang speaker ni, just in case ada isu akustik tu dekat masjid, so saya suggest you pakai ni. Pasal ini lebih distributed, ataupun you pakai line array ataupun line source system untuk surau ataupun masjid tuan-tuan. Okay, jadi itu je perkongsian kita buat hari ini, insya-Allah. Moga-moga yang penting surau dan masjid kita 3 kriteria, okey, 3 kriteria: senang dikendalikan, suara yang jelas, dan PA sistemnya tahan lama. Penting tu. Okey, insya-Allah itu saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share, like dan kongsi-kongsikan video ni kepada kawan-kawan, insya-Allah. Assalamualaikum.